I mean, you're wasting your time. I know you're wasting your time. No, no. Bar. No, put on. Sama. Amazing na jingni Bhaskar bhai arang amrai lego sani satam dong baye jeng jini bau kung rihaz gakhnu thai nai dai thanai la pathan thana no hello idala eh jingna bundu fra nei ne guys ne asal fra ra hero arna boys good morning ui Eh, barung yo dijas bene. Oh, ya no ale dia kan. Hei, budu ja apa jenge? Lego ber rendah mana nai lawan. Kopre kopre sama sambar itu dong ja hablang nang ko. Mama sang bisto. Itu aku sat nama. Men highway men bai. Highway. Syukur tu kan syukur tu kain. 1 2 3 go. Syukur tu kan wali syukur poster sih. Bersih daima warna ini agai lai sari nele bi bi ini dio rakal dubi ini mau sampai nanti terus ke tuh black sudah bola yang bunga yang membaik sekali kita bersih lah ya. Bodoland Pioneer Public School. Cek Arazong pepe tanau na sane na satam dai exchange dai satam school danger dar na sase lagi kala lagi ona biji na ni rong jala bai na ni biji janam la mujang salai na pe ba birat dukunang do arena besar bidan ni macam macam lain dukunang arena ni jeng da tangga sini lu ke pernah dai la bra sosial le yang ani bai ni fast vlog na lai Lebih yang fast vlog nalah, ambar ringa, las-las ini seling langgas ni anda.
Mukhan musyakin apa? Ar Kokrajhar ni logo ber nthang man. Like, comment, share, kalam na isi onnane. Nthang man ni jaga mun be da nthang man ni jaga ke. Capture kam na lan thang ganago. Ha bai lei nei logo ber. Jong bau khungri ha jaga khon pidimun na. Yo khasa be. Silong ni lama. Yodun ba parking au. Ang kham nen mun jadeng. Ba gari gung ni phi na yo. Wo salbari. Las. Ra, aste chal rahe. Aste chal rahe ho na bhai. Wow. What the awesome place, man. Parking au na ma. Sama sini yo. Sana sini na. This road. What the necessary gang bang habru man. Hey, habru yo habru. Sudah tu. शाबास बेटा बहुत बढ़िया सीधा तू इधर जाओ ए ओजुनिया ना ना भाई तुम मरियो पियाओ जैसे जिने बाव खुंगरी हाज गाखन फिदंग मन फिबे जेंगे पास कर भाई केना पास कर भाई लाइक गुजा ना मन यार ने बरे ए रोसे रो मानस तो वेजिंग ने दा थांगा सिने मा ए ने बोले बोले ना Ini tuh lama-lama dulu guys itu mana? Hello boys. Hello boys. Not. Yeah. Itu. Jeng bau kurung dia hasil akan apa dia? Lloyd, oi, kau tang nunggu, ha? Kurai bayi di sini dana, gakneya. Wood cost tu nelay. Kurai bayi gadli nani sini lay bay. Break gilar eh, na? Ini usaha kan dah kau tanya. Ini lay bau, lay bau. Kurai, mau di mana gakna nih? Lah, kau langsung bayi. Kagla bayi kau tu? Mount Everest. Oh, Baskar, Mount Everest kah kira mana? Kesel agak re. Lloyd bay, mau di mana kah kira ni? Buri bar na. Hi, gulifang bas, yes. Hey, bay bay. Baskar bay. Hello, lagu berenang mana? Kau ni, hello. Pascal, di dalam. Hello. Puri kau buat apa? Bigre. Hello. Hello. Saya skakin dulu, kena air na. Ayo, tata. Nai, lepik aku. Kau Ardong bau sih, bagus dan kamu nunggu. Kena kena lah. Ayo. Terus tangan kena. Bikin apa ini alam ni? Lek. Ini ni dong ni gila. Esnama. Uha kita boy.
Sangsay. Wah, solid. Talang nung muso. Masa lina? Hot, solid. Engineer Ahmad Al-Farbita. Hei, bah. Nah, lagu berhasil saya udah langsung muso. Sir, panah ini ya, buka buri ya. Masa anjad, talang panah ini ke. Nah? Bukar. Lewar dong, lewar, lewar. Lewar ke boya mau senane lana tangga ni una saigen. Na mathu bunge. Boya mau senane dan leba se slim slim zana ini. Na bidin tang wada batai. Ande ke menong kethi. Kisa sim. Bud lewar dong na. Nu masih lo lewar ntar. Lai thawai na dana. Ande lewar dong ne. Ha? Nah, begini. Begini, tapi tak mondar pun, tapi saya agak sih. Bisa bangsa kita tunggu ayam cilar, tangkai takkan. Nah, lama tak lagi ber. Hahaha. Yes, os tak gila. Tahu ini nanti. Tak pun, tak pun kan lah. Gila, ada yang taruh kau baik. Siapa sebaik? Masuk. Cheers. Ini khusus kamu ya. Fine ini nih, jangan muncul nih. Fine ini. Ya, pisang, pisang, pisang. Jadi kirim ter nih ke sana. Pisang. Baiklah guys. Kirim ini cakap. Kirim kontak. Kirim kontak sampai jumpa nanti ni. Wah, muncul ni. Kemudian rukun film macam yang mungkin dalam macam tak. Ini lah last minute. Ah, agak agak tak benar nama. Hey, mau interview siapa nama yo? Hey, ba. Good. Selo. Masuk ke rumah. Ada nak apa ini? Tuh, tuh. Aduh, kemana siap, Ile? Lepcing, lepcing. Wah, pura aku suka. Ya, kita masih ada macam tu. Muncul, muncul. Loi dah tu, mai aku makan macam tu. Loi kena kerana tengah ni dah.
sabi mo sa akin to. Kabar tak kau jem? Tunggu. Pak, lawan dina kerana fizik. Mizan, ayo kau suka ni challenge ya. Ya, kau jatuh. Oi, thang sini dong, loid. Mana baik? Loid, dai, loid. Lama tak ada. Thang sini dah. Jauh baik jeng nak. Nengya. Zam zaman pas baik ni thang ni naya kita dipera. Ayo, boy kau sok, boy dah, boy dah. Finally jeng ni kau rasa pun baik. Tamulpur. Hey, promoda. Re gila man si berani. Low hit. Le itu bikala. Itu. Madu maaf mu ni. Bawa kungri thang ni nemu zakah maaf aja mereka. Mereka thang man. Ha? Neo. Oh bos teh ni gila. Kung ni ane bulan ni gila. Bulan. Right, mun pi baik. Sekar dok. Aku tak pesan ya, haram ibrah. Untuk dulu kayak kau, kau tak pernah. Ibu ini dulu ni kan. Kau sudah hula menangis ke? Dua ini sudah kau pun nangis. Kita subscribe mau untuk mana? Baik, pagi kau. Kau jasa. Apa? Pare, amat kan gila. Oh, kita sekarang sudah.